Dan no, no, no. saya so, fikir kerajaan sekarang tidak boleh buat benda secara and menambahkan confusion. And, uh, already our economy in a very very bad shape, you know. You must accept the fact that government spending has been keep on increasing, you know. And if you continue to borrow and you are not stopping government spending, then you will have problem of deficit continuously. And government keep on borrowing. Uh, this year alone more than 80 billion that you have to borrow. So I think the whole issue government should not be in denial. You must have you must prescribe a very clear policy. For example, if we feel that the government or the government having some problem with a uh, uh, import, then you launch a proper campaign to slow down on import. You know, make it part of policy, not just off the cuff statement without making it a a proper policy but we have to be very clear are we having problem because of uh, the rakyat using uh, some import material or are you having problem because government have not stop your spending yeah. kalau sg4 diuruskan dengan baik negara lah untung kalau sg4 dapat buat sesuatu dengan lebih berkesan kerajaan pusat lah yang untung ya yeah? sebagai contoh ya yeah. Kalau production makanan dapat dipertingkatkan SG4, sehingga ada surplus. Dan maka bila ada surplus, kita mengeksport. Bila kita mengeksport, hasilnya dapat kepada negara. Katakanlah sekarang ini kita mengimport daging daripada Thailand. Kalau SG4 dapat melihat perkara daripada SG4, dieksport pula ke Thailand, maka negara lah untung. Jadi kena tengok begitu. Tengok SG4 sebagai entiti ekonomi melalui permuafakatan pentadbiran negeri yang menyumbang kepada kemajuan negara. Dan Sri, bagaimana anda melihat kerjasama SG4 mengubah ekonomi negari, negeri SG4 setakat ini serta dalam 2-3 tahun akan datang? Macam yang saya katakan tadi, um, sudah banyak perkara, perkara yang berkait dengan SG4 ini yang belum kita kita belum amplify. Eh? Dan kerana kadang-kadang yang dibincang itu kerana dilihat pada sudut politik dan sebagainya jadi fakta-fakta yang lebih penting dalam konteks pembangunan negara itu tidak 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 dilihat secara menyeluruh ya macam saya katakan tadi kalau kita bercakap tentang food security misalnya 70% daripada production uh, makanan utama itu datang daripada negeri-negeri SG4 Baik uh, keperluan karbohidrat uh, termasuk uh, beras terutama sekali uh, Dan juga uh, keperluan protein sama ada ikan ataupun daging ataupun telur ataupun ayam itu datangnya daripada negeri SG4 Jadi kalau kita tengok aspek uh, food security adalah satu aspek yang sangat penting Malah kerajaan telah menubuhkan kementerian tentang keterjaminan makanan Nah, tetapi tidak dilihat secara terperinci bagaimanakah rancangan-rancangan uh, dan program bagi memastikan negara kita mempunyai tahap uh, keterjaminan makanan yang baik. Uh, sedangkan fakta-fakta ini semua terdapat di SG4 dan dalam juga menjadi tanggungjawab kepada SG4 untuk uh, memperbaiki kaedah-kaedah yang terkait dengan production bagi apa tu makanan utama dan juga bekalan protein dan sebagainya. Dan selain daripada itu dia ada kaitannya juga dengan uh, bekalan yang terkait dengan food security tapi bekalan yang datang dari luar. Uh, kalau kita lihat bekalan uh, daging misalnya uh, ataupun ikan itu datang daripada seberang ya eh, datang daripada Thailand. Tapi dia ada terkait dengan soal security kita. Jadi barang-barang seperti itu yang perlu dibawa kemudian ada stockpile misalnya. Jadi adakah sistem stockpile telah dapat dibina dengan baik di negeri SG4 yang menjadi prasyarat kepada food security. Nah, jadi perkara-perkara begini uh, harus mula dilihat dan SG4 uh, akan mengaturkan uh, beberapa uh, agenda yang baru dalam konteks uh, Uh, pengeluaran uh, makanan dan keterjaminan makanan uh, jadi ini saya beri ini sebagai satu contoh uh, itu juga kalau kita lihat daripada sudut uh, galian galian-galian ya, termasuk petu uh, REE terutama sekali adalah merupakan bahan yang banyak terdapat di negeri SG4 begitu ya. uh, uh, juga dalam bidang uh, tenaga sumber manusia dalam bidang pendidikan dan juga dalam bidang uh, memberikan tenaga-tenaga terlatih baik dalam pentadbiran awam ataupun dalam bidang keusahawanan. Jadi kalau kita tengok semua ini daripada secara menyeluruh, kita akan lebih memahami negeri-negeri negeri SG4 adalah negeri-negeri yang sangat strategik kepada negara secara keseluruhan. Tetapi banyak Uh, macam saya kata tadi Maklumat-maklumat itu tidak Dilihat kadang -kadang Bukan salah media Kadang-kadang uh, negeri berkenaan sendiri pun Tidak mengemukakan Maklumat-maklumat Rancangan, agenda Kadang-kadang uh, kita banyak Mengambil perkara perkara yang Sensasi, berita-berita Semasa uh, Sebab itu antara perkara Yang kita akan mula lakukan sekarang Dan saya harap dapat saya membantu secara berkala dan berterusan kita akan mula uh, menyampaikan kepada pihak media data-data, uh, informasi dan juga uh, penggubalan dasar-dasar di peringkat SG4 yang diselaraskan uh, maksud saya katakanlah sebagai contoh kalau pengeluaran uh, beras itu uh, besarnya di negeri Kedah ya dan ada kaedah-kaedah untuk kedah memperbaiki pengeluaran beras negara maka dari segi dasar keempat-empat negeri ini yang ada persamaan yang hampir sama besar kecilnya saja Perlis pun terlibat Kelantan pun terlibat Tengganu pun terlibat Kedah pun terlibat jadi dasar ke arah food security daripada sudut beras itu akan kita selaraskan Supaya lebih baik, lebih efisien dan menyumbang kepada national food security Satu lagi contoh, misalnya bekalan daging dalam negara Banyak datang daripada ataupun melalui negeri SG4 uh, Tetapi bagaimana dasar yang diamalkan Sama di Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu Dalam bekalan katalah daging lembu sebagai contoh uh, Bagaimana polisi itu boleh diselaraskan dia ada kaitan dengan soal kuarantin, dia ada kaitan dengan soal pusat penyembelihan, dia ada kaitan dengan soal tempat storage uh, daging beku, pengedaran dan sebagainya. Jadi polisi-polisi yang berkaitan dengan uh, dalam dalam hubungan ini dalam dalam yang terkait dengan um, food production tadi boleh diselaraskan. Jadi bertukar-tukar pengalaman di antara empat negeri. Kemudian dibuat polisi desain yang lebih baik supaya dalam bidang yang mana ada kekuatan di SG4 itu dipertingkatkan. Dan kalau efisiensi dan efektifness uh, setiap bidang itu dapat diperbaiki melalui konsep SG4, maka negara lah yang beruntung. Jadi macam saya kata tadi oleh kerana banyak perkara-perkara yang datang daripada SG4. Maka entiti SG4 yang ini bekerjasama antara empat negeri itu menyumbang kepada negara secara langsung. Jadi apa antara manfaat yang SG4 berarti daripada menyelaraskan dasar tadi? Ya, manfaat pertama kepada SG4 sendiri Betul. Kalau semuanya efisiensi ini diperbaiki Maka negeri itu sendiri akan mengalami pertumbuhan Akan mewujudkan peluang pekerjaan Dan akan mempertingkatkan lagi uh, production di negeri yang berkenaan kepada negara Negara akan dapat benefit daripada apa yang dikeluarkan Macam tu saya kata tadi Empat negeri ni kan ada pengalaman yang tak sama Kadang-kadang negeri empat Tapi dasar lain-lain Banyak sekali kita tengok Yang bila kita tengok secara mendalam Amalan di Kedah lain Amalan di Kelantan lain Katalah contoh Saya ambil lagi satu lagi contoh Negeri SG4 adalah Bank Tanah Rizab Melayu yang terbesar dalam negara. Sebahagian besar daripada tanah Rizab Melayu yang hangat diperkatakan sekarang terdapat di negeri SG4. Jadi SG4 adalah perfect dari segi land bank ataupun Malay Reserve Land Bank. Tetapi dasar Rizab Melayu di Perlis, di Kedah, di Kelantan, Tengahnu, apa ni hampir sama tapi tidak serupa. Jadi dasar-dasar ini boleh diselaraskan sebagai contoh di Kedah ada satu dasar yang dipanggil land swapping tanah rizab melayu boleh dijadikan tidak rizab melayu uh, dengan cara land swap iaitu diambil kawasan tidak rizab melayu dijadikan rizab melayu yang rizab melayu boleh dibuka jadi tidak rizab melayu tetapi di Kedah ada satu dasar setiap kali land swapping dibuat tanah rizal Melayu diisytih ditambah 10%. Maka net result daripada dasar sedemikian ialah keluasan tanah rizal Melayu di Kedah akan terus bertambah. Baik. Jadi, adakah dasar ini ada di Perlis? Adakah dasar ini ada di Terengganu? Adakah dasar ini ada di Kelantan? Sebahagian ada, sebahagian tak ada. Ini contoh, satu dasar yang baik ada di Kedah boleh direplikasi di negeri SG4 lalu diubahsuaikan polisi mengenai Malay Land Reserve tadi maka negara mendapat untung secara keseluruhan jadi sekarang ini uh, SG4 sedang mengenal pasti apa yang kita panggil low hanging fruit yang ini perkara-perkara strategik yang boleh dilaksanakan dalam masa yang cepat dan dapat membawa hasil pada negara dengan lebih cepat dan ini akan kita uh, rilis uh, secara tersusun kepada rakan-rakan dalam media uh, Kita ada satu senarai uh, dan kita telah kemukakan pada pusingan pertama kepada mesyuarat Majlis Menteri Besar Dan perkara-perkara uh, itu akan diperincikan dan setiap Menteri Besar akan bawa balik ke negeri masing-masing Dan akan mendapatkan kelulusan peringkat Majlis Mesyuarat Kerajaan dan setelah semua negeri diselaraskan dan diluluskan oleh MMK menjadi polisi maka kita akan sampaikan kepada media daripada itu saya hendakkan supaya pihak media secara konsisten mendapat maklumat-maklumat tentang dasar-dasar sebegini dan kurangkan pelaporan perkara-perkara yang kerana sentimen-sentimen yang kadang-kadang tidak menyumbang pada pembangunan negara pun dan kadang-kadang merupakan berita-berita yang yang orang kata uh, kadang ada motif-motif yang tertentu. Dalam kata lain kita nak supaya kita melihat SG4 daripada sudut positif. Bagaimana pula uh, Tansi melihat uh, SG4, Bagaimana pula SG4 merancang Untuk mengibangi kerjasama dan persaingan Dengan kerajaan persekutuan Terutama Itu, itu pun satu uh, statement yang tidak tepat Ya Itu saya kata kita perlu perbetulkan Konsep ini SG4 Nak disimbangkan Bersaing dengan kerajaan pusat, itu salah SG4 complement. SG4 Menyumbang, ya kalau SG4 diuruskan dengan baik Negara lah untung Kalau SG4 dapat buat sesuatu Dengan lebih berkesan Kerajaan pusat lah yang untung Ya Sebagai contoh ya Kalau production makanan Dapat dipertingkatkan dari SG4 Sehingga ada surplus Dan Maka bila ada surplus Kita mengeksport. Bila kita mengeksport, Hasilnya dapat kepada negara Katakanlah sekarang ini kita mengimport daging daripada Thailand kalau SG4 dapat melihat perkara daripada SG4 Di ekspor pula ke Thailand Maka negara lah untung Jadi kena tengok begitu Tengok SG4 sebagai entiti ekonomi Melalui permuafakatan pentadbiran negeri Yang menyumbang kepada kemajuan negara Saya faham Banyak orang tengok bila kita betul SG4 Macam nak berlawan Macam kita nak berlumba dengan kajian pusat Itu salah kita nak menjadikan kerajaan Malaysia Melalui SG4 Yang lebih baik, lebih efisien Lebih cekap Supaya negara ini dapat Dibangunkan bersama Kalau baik SG4 Negara yang untung Jadi SG4 tidak bersaing dengan kerajaan pusat Dan sekarang juga Menurut um, Tan Sri sendiri SG4 berada dalam langkah yang betul Untuk menuju ke halat tujuh ya, Kita oh, nak itu memperbaikinya itu. lagi Sebab ini satu perkara baru kalau dulu, kesan peninggalan penjajah, setiap negeri bersendiri-sendiri. Kekalah sampai sekarang. Setiap negeri semua bersendiri. Tapi kita kena ingat, dasar itu, dasar orang putih dulu, supaya kita lemah. Di bawah sistem divide and rule. Maka tiap-tiap negeri jangan bekerja sama. Tapi kalau kita tengok di negara Eropah, kenapa ada kesatuan Eropah? dulu negara Eropah, Belgium lain, Spain lain, apa tu Norway lain, Sweden lain. Tapi akhirnya apa yang mereka buat? Mereka wujudkan kesatuan ekonomi Eropah. Jadi kerjasama seperti sebegitu menguntungkan Eropah. Negara kita serupa juga daripada satu negara. Kemudian dipecah-pecahkan kepada negeri-negeri. Jadi apabila kerajaan negeri, empat negeri bekerjasama, mesti dilihat sebagai satu kebaikan. Kena tengok daripada sudut positifnya. Jadi bekerjasama tu bukan benda yang negatif. Benda yang positif. Um, in uh, um, Kedah is uh, one of the biggest producers of rice. Is there still a rice shortage? And if so, what is the That's why we are we are wondering. You know, we we can see that paddy field being planted everywhere, not only in Kedah but also in Kelantan, Terengganu and suddenly uh, we hear news saying that there is no local rice something, something has gone wrong somewhere yeah? for that reason now Kelantan and also Terengganu and also Kedah, we are looking into some new approach towards paddy production and uh, what we call uh, security level at, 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 the, at the regional level, not just at the national level. for example, when we produce rice, we must keep certain amount of stock as part of food security level. and that can be done regionally between the four states, see we, since the four states produce the most. Amount of rice, so the four states can work together, and we can uh, manage some kind of uh, stockpile at the state level. That's just one example. Yeah, stockpile not only for rice, maybe for supply of coconut, maybe supply of chicken, maybe supply of fish. But these are some of the food items that be being produced by Or via SG4, and these are all part of national food security program. Because sometimes we are wondering, we are talking about food security, which state is really taking care of the food security? Which state really uh, design and implement the stockpile system? We don't even hear from the Ministry of Agriculture. Where is our stockpile? Where do we keep? And why suddenly there is no local rice? It should be that is something physical. Rice, local rice supply is physical. There must be rice somewhere. Why suddenly there is no rice in the market? So there must be something not right somewhere. So if you talk in term of rice, certainly SG4 feel there are things that maybe we can do at the state level. Not necessarily at the national level, but to assist national food security program. So actually SG4 will be very busy because there are a lot of things that SG4 can do. As I mentioned earlier, in term of education, in term of food security, in term of supply of protein, in term of supply of carbohydrates, in term of supply or Uh, minings and uh, strategic minerals, human resource, these are all strengths that you can find easily within the SG4. So by working together, we we hope we become more efficient. Yeah. by doing that, SG4 contributing towards national development. Um, the government is uh, said to be collecting uh, data mm -hmm. uh, from our mobile phones. What does SG4 think about that? Let's <sighs> say as a former minister of <laughs> communication and uh, multimedia, you know, I, I don't quite agree with the whole idea. What are, you, what are you trying to collect? And you know, you you are causing people to worry about the safety of their personal data, you know. And without making such announcement, actually, MCMC already in the position to have to certain degree. Certain amount of data. And government already have data. And why now government suddenly want to extract uh, information from from the from the telcos? You know, you already have some information. But now it looks like you are making like uh, something mandatory. So you have to be very careful because uh, personal data is something very sensitive to to many people. So I I do not really know what what is government intention by doing that I don't I'm sure government have a lot of information about the raya you know why suddenly you are now doing this uh, maybe minister should explain more and give enlighten the raya what actually you are trying to do otherwise people are worried what you are going, trying to do you know pemerintah Sudan Tuan Sri Anwar Ibrahim menyeru kerajaan supaya tidak gunakan bahan import dalam majlis-majlis kerajaan. Ya, saya rasa pandangan saya lah. Dan no, saya fikir kerajaan sekarang tidak boleh buat benda secara menambahkan confusion. The already our economy in a very very bad shape. You know, you must accept the fact that government spending has been keep on increasing. You know, And if you continue to borrow and you are not stopping government spending, then you will have problem of deficit continuously. And government keep on borrowing. This year alone, more than 80 billion that you have to borrow. So I think the whole issue, government should not be in denial. You must have, you must prescribe a very clear policy. For example, if we feel that the government, the government having some problem with uh, uh import then you launch a proper campaign to slow down on import you know make it part of policy not just off the cuff statement without making it a a proper policy do we have to be very clear are we having problem because of uh the rakyat using uh, some import material or are you having problem because government have not stop your spending Oh, you have been spending for the wrong purpose, for example. Because I can see government still spending on big big projects. Suddenly, uh, new tender to the to, to to the tune of few billions suddenly being announced, knowing very well that government is not in the uh, good financial position. They should slow down on those less important project instead of trying to. award project to people who want to get those big cake and start to put the economy in the right perspective. So if you keep on making some statements which is ad hoc, which is not uh, in a proper policy, I think you will create more confusion among the Raya. <laughs> Oh.